Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita menjalani puasa yang ke-18, hari yang ke-18. Sekarang pukul 3 pagi waktu Indonesia. Alhamdulillah, I ada time sikit dan I nak share dua topik berkaitan dengan dua orang yang berbeza. Contact ni melalui messenger dan ingin penjelasan dan pendapat from me tentang yang pertama, kes tentang hantaran. Dia punya anak laki-laki dan ingin menikah. So, bab hantaran. Dan yang kedua, tentang dia kata dia nak keluarga yang normal. Keluarga seperti orang-orang biasa. Ini perkara yang sering kita dengar di mana-mana tempat. Aku cuma nak keluarga yang normal. Keluarga seperti orang lain. So, sebelum tu, mari kita hayati daripada surah At-Taghabun ayat 14 insya-Allah. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Alhamdulillah. Okey, daripada surah yang tadi kita yang ayat belut yang sama-sama kita dengar dan ada terjemahan dalam bahasa Melayu atau bahasa Indonesia. Daripada surah tu kita tahu firman Allah dan kita mengerti lebih faham maksud daripada firman Allah tu dan amaran yang Allah berikan pada kita, especially kaum Adam. Jadi soal kes yang pertama tentang mahar ataupun tentang mas kahwin. Okey, ada kes ni dia katakan anak laki-laki dia ingin menikah. Jadi hantaran ataupun mas kahwin yang pihak perempuan minta tu sebanyak $50,000, which is for me, even me as a businessman, $50,000 tu bukan jumlah yang sikit. Jadi ada yang, kalau biasa-biasa kita dengar, ada yang kata macam kita jual anak ni semua. Dan ada juga orang tua sebelah perempuan ni, dia nak fakta yang pertama, dia tak nak macam kalau murah, orang lain akan berkata, saudara mara ataupun kawan-kawan akan kata, kenapa hantaran dia murah? Macam tak ada standard. Kebanyakan fikir itu. Dan ada juga berfikiran bahawa dia telah mendidik anak dia, dia beri anak dia sekolah, education ni semua. So anak dia mungkin complete diploma ataupun universiti ataupun ada pekerjaan yang bagus. Jadi daripada standard anak dia tu ataupun dia punya education, mereka letak harga mahar atau harga hantaran yang sangat tinggi. Jadi itu yang menjadi satu isu yang kita masih belum faham. Yang pertama, sebagai orang tua, ini my pandangan sebagai orang tua, kita nak kena faham satu. Allah beri kita zuriat, beri kita anak dan memberi kita satu amanah dan tanggungjawab terhadap anak itu. Jadi tanggungjawab kita untuk mendidik dan memberi ilmu. Kalau kita mendidik dan memberi ilmu sehingga anak kita berjaya dan kita gunakan itu sebagai satu achievement yang anak kita dapat di dunia ini, dan kita meletak harga untuk orang yang nak menikahi anak kita tu sesuatu perkara yang kurang tepat. Because apa yang terjadi sebenarnya, mungkin kita tak perasan kita telah lupa bahawa tanggungjawab kita sebagai orang tua ni untuk memberi nafkah dan juga mendidik anak kita, memberikan ilmu. Tapi kalau kita kerana ilmu itu dan didikan itu menjadi harga untuk pihak lelaki untuk menikah, bermakna kita tidak ikhlas dengan apa yang kita berikan pada anak kita. Sedangkan itu tanggungjawab dan amanah yang Allah berikan pada kita. Jadi daripada situ kita dah tidak ada
tidak ada keikhlasan. Kita minta ganti rugi sebagai satu balasan jasa yang kita lakukan, sedangkan pihak lelaki tu tidak suruh pun kita mendidik anak mereka tu, si perempuan tu untuk sampai belajar tinggi-tinggi, kerja bagus-bagus. Itu semua bukan tuntutan daripada lelaki. Jadi ini yang first kita nak kena faham. Secondly, kita jangan kerana ini kita melengahkan, meletakkan beban dan melengahkan pernikahan itu, kerana semakin lama kita melengahkan pernikahan yang halal itu, semakin banyak fitnah dan dosa-dosa serta maksiat yang anak kita lakukan. So kita dalam era akhir zaman, terlalu banyak fitnah dan terlalu mudah untuk anak-anak muda terjatuh kepada kancah maksiat. Jadi yang pertama, yang most important bukan mahar anak kita, tapi yang most important, apakah lelaki itu boleh membimbing anak kita ke jalan Allah. Itu yang pertama yang kita harus pastikan. Bukan duit hantaran yang menjadi satu isu, tapi apakah lelaki ini lelaki yang soleh, yang setidaknya mengerjakan solat 5 waktu dan boleh membimbing anak kita ni, ataupun kita nak anak kita dengan status dia dan lelaki tu dengan status dia, tapi mungkin kehidupan dunia dia itu tak ada masalah, tapi bagaimana dengan akhirat mereka. Jadi ini yang kita nak kena titik beratkan. Kita jangan melakukan ini sehingga membebankan pihak lelaki. Mereka perlu waktu untuk mengumpul uang itu. Jika mereka perlukan waktu bermakna, mereka harus bertunang selama setahun atau 2 tahun untuk mendapatkan duit itu, duit mahar atau duit hantaran itu. Dan selama setahun atau 2 tahun itu, berapa banyak maksiat yang mereka lakukan. Dan ramai juga orang tua yang tidak sedar bahawa mereka izinkan anak mereka melakukan maksiat, dan mereka lah orang-orang yang mengizinkan dan memberi green light untuk anak-anak mereka melakukan maksiat. Contoh, mereka tahu bahawa mereka lagi boyfriend girlfriend atau pacaran, ataupun dah bertunang. Walaupun dah bertunang, mereka belum lagi menjadi mahram. Jadi bila anak perempuan kita ada tunang dia datang nak jemput untuk keluar bersama, kita izinkan, because pada kita dah tunang tu seperti dah ada lesen. Jadi kita tak buat batas sehingga kita izinkan, tak apa, dia tunang dia nak ajak keluar, biar dia keluar sekejap, jangan balik lambat. Cuma itu je, kita cuma nasihatkan, jangan buat tak senonoh ini semua. Tapi apakah nasihat kita seperti itu cukup dan kita pasti mereka tidak melakukan? Ada yang contoh naik bas bersamaan, naik motor duduk bersamaan, naik mobil dalam satu kereta tu bersamaan, tengok wayang, keluar jalan, pakaian mereka. Kita tidak lihat daripada sudut itu. Kita memberi mereka green light untuk keluar tanpa mahram. Maksudnya mereka berdua bukan mahram, mereka keluar bersama-sama, dan perkara-perkara yang terdedah dengan maksiat-maksiat yang mereka boleh lakukan. Dan kita tahu akhir zaman ini, bukan kita doakan, tapi kita harus take precaution. So itu yang pertama, kita nak kena faham tentang ini. Dan yang kedua, bila kita minta hantaran yang lebih, yang tinggi tu, kita dah mulakan kehidupan anak kita ni dengan hutang. Banyak kes-kes penceraian akhir-akhir ini banyak berkaitan dengan hutang. Apabila hutang dah terlalu banyak, mereka bercerai. Jadi sebelum mereka mula untuk berumah tangga, laki-laki ni dah mula ambil hutang untuk mahar atau hari pernikahan dan sebagainya. Jadi daripada situ kita tak sedar apa yang kita lakukan ni sebenarnya kita telah membuka pintu masalah untuk anak kita dan suami dia dan bakal suami dia. Dan kemungkinan juga kalau dah terlibat dengan hutang, kemungkinan anak kita akan bercerai. Itu kemungkinan, bukan kita harus think yang realistik kerana pasal hutang ni banyak yang jadi gaduh, jadi tak boleh terima, jadi stres sehingga akhirnya penceraian. Jadi punca-punca
duit ni semua seperti nak buat kerja kahwin, wedding punya dinner, reception, makan-makan, kita nak buat besar-besaran, kita nak tunjuk orang yang kita dapat jemput orang. So kat sini kita nak kena faham satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan pada kita, sesiapa yang menikah tu lebih baik kita menjemput keluarga, ahli keluarga, untuk mereka tahu siapa yang kita nikah. Maksudnya jangan bersembunyi, kita kenalkan dengan saudara mara. Tujuan dia untuk jangan menjadi fitnah, kerana apabila orang tak tahu yang anak kita dah tunang dah menikah, mereka mungkin berfikiran orang ni belum lagi nikah tapi dah keluar, dah tinggal bersama. So untuk menghindari fitnah. Tapi bukan maksud Rasulullah tu kita wajib menjemput 200-300 orang, kita kawan kerja, kawan itu kita nak tunjukkan seberapa happy kita. Dan kita harus tahu hari pertama pernikahan itulah hari pertama yang kita kalau boleh mengundang malaikat rahmat, bukan mengundang syaitan ke dalam majlis pernikahan itu. So ada yang mengatakan pernikahan ini hanya sekali seumur hidup. I understand, semua orang mendoakan dan mengharapkan setiap pernikahan itu hanya sekali terjadi seumur hidup sehingga ke akhir hayat, sehingga ke jannah. Itu tidak dinafikan. Tapi berapa ramai, berapa persen di kalangan orang Melayu Nusantara ni akhirnya bercerai kerana salah satu asbab kerana hutang. Kalau kita buat reception yang besar-besar, orang akan kata mungkin buffet dia tak sedap, mungkin kenapa ini dia kurang, kenapa itu. Pasti orang yang datang ni mengumpat, dan bukan hanya mengumpat, mereka datang pun dengan mungkin tak tutup aurat, kawan-kawan kerja, ada yang bercampur lelaki perempuan. Jadi bagaimana hari pertama pernikahan kita hendak mengharapkan malaikat rahmat datang, sedangkan banyak perkara-perkara maksiat yang terjadi pada hari pertama kita. Jadi hari pernikahan, hari permulaan mereka menjadi suami isteri, instead of dapat rahmat, mereka dah mulakan dengan dosa-dosa dan maksiat. Jadi itu yang kita nak kena hati-hati. Kalau kita buat terlalu kecil, kita takut orang kata ini dah tak ada duit ke, ataupun shotgun ke, that's why dah terlanjur ke, that's why dia buat kecil-kecil je. Itu tidak penting, because kita buat besar atau kecil, orang tetap tidak akan tutup mulut mereka. Jadi yang penting untuk diri kita sendiri, apa yang kita mampu, yang penting anak kita nikahkan secepat mungkin, supaya mereka punya hubungan tu hubungan yang halal, kita terlepas daripada dosa dan fitnah. Jadi kalau betul kita nak buat satu kenangan hari pernikahan kita, lebih baik daripada kita habis puluhan ribu untuk reception, untuk makan-makan dan invite orang-orang yang melakukan maksiat dengan muzik, pakaian yang tak tutup aurat, mengumpat, menggunjing, macam-macam, campur bau lelaki perempuan dan sebagainya. Lebih baik duit itu kita save untuk honeymoon. Sama-sama suami isteri itu, let them go honeymoon. Korang dapat merasai nikmat yang you all nak, adakan that kind of enjoyment bersama. Jadi ini yang very important lah untuk dalam pernikahan. Jadi kita harus fokus tentang hari pertama pernikahan. Kerana kalau hari pertama permulaan pasangan ini menikah, permulaan hidup mereka sebagai suami isteri itu tidak dapat mengundang malaikat rahmat, malah banyak maksiat dan terjadi, maka disitulah lebih banyak pintu-pintu masalah akan datang, akan mengundang kita. Jadi kita jangan terkejut kenapa pasangan ni baru kahwin, ada yang cerai lepas berapa tahun kahwin, cerai dengan hutang yang banyak. Lepas tu dia tuntut Denny tuntut Denny, at last jadi musuh each other because of duit. Semuanya kerana duit. Jadi yang topik kedua I nak share is about rumah tangga. Saya nak rumah tangga yang normal, seperti orang biasa. So sebelum tu mari kita sama-sama menghayati, kita lihat daripada surah ini, surah Al-Munafikun ayat ke-9 insya-Allah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta bendamu dan anak-anakmu membuatmu lalai dari mengingat Allah. Siapa yang berbuat
demikian, maka itulah orang-orang yang rugi. Jadi daripada ayat tu kita boleh tahu amaran demi amaran Allah mengingatkan kita, especially kaum Adam, because kita adalah imam dalam keluarga, bukan imam solat je, imam dalam keluarga, that means pemimpin. Kita harus membimbing dan memberi kefahaman pada isteri kita dan anak-anak kita. Bukan kita bukan takut isteri, tapi kita kata kita hormat, kita tak nak kecewakan, tak nak sedihkan hati isteri, tak apalah, kita ikut dia, walaupun salah pun kita ikut. So we have to be very firm as a husband. Kita nak kena firm. Kalau benda tu tak betul, kita nak kena sampaikan tak betul apa yang kita nak kena fokuskan dengan anak kita dan masa depan mereka. Okay, tentang keluarga yang normal. Okay, kenapa kita tak ada keluarga yang ataupun normal family? Ramai orang akan tanya, aku cuma nak ada family yang normal seperti orang-orang lain. Jadi kalau kita fikirkan, kenapa kita tak dapat family yang normal? Apakah kita termasuk orang-orang yang kurang bersyukur? Kerana kalau kita sentiasa bersyukur dengan nikmat dan apa yang Allah berikan, kita akan berfikir lagi, kenapa kita harus bandingkan kehidupan kita dengan orang yang kita belum tentu tahu dia ada masalah apa. Kita nak bandingkan hidup kita dengan orang yang mungkin kita fikir lebih baik. Kenapa kita tak nak bandingkan kehidupan kita dengan orang yang lebih susah mungkin kehidupan dia. Okay, insyaAllah nanti kita sambung lagi lepas I solat subuh, insyaAllah. Okay, Alhamdulillah kita dapat jumpa lagi. Alhamdulillah. Okay. Jadi tadi yang I sambung okay, kenapa kita nak kena bandingkan hidup kita dengan orang lain? Apakah Allah berikan keluarga normal atau keluarga bahagia kepada para anbiya, pada para nabi? Kalau kita lihat contoh daripada nabi-nabi yang kita contoh salah satu Nabi Ibrahim, Nabi Adam alaihissalam. Apa yang terjadi dengan Nabi Adam? Adakah dia dapat keluarga yang normal? Anak dia Qabil dan Habil berbunuhan kerana nak menikah salah satu daripada adik dia. So adakah itu keluarga yang normal? Kalau kita lihat tentang anak tentang Nabi Nuh alaihissalam, dia punya isteri yang psikopat, psychotic, punya wife yang agak gila we can say gila, dan anak-anak dia tak nak ikut dia naik kapal, dan anak dia fikir dia boleh selamat naik atas gunung. Kalau kita lihat daripada isteri dan anak-anak Nabi Lut alaihissalam, apa yang terjadi pada mereka dengan kaum sodomites atau lesbian ataupun we can say bisexual. Apa terjadi dengan Nabi Yusuf, adik-beradik dia? Apa yang adik-beradik dia lakukan? Adik-beradik dia campakkan di dalam satu tempat tu dan kata dia dah dimakan serigala. Apa yang terjadi dengan Nabi Ibrahim alaihissalam? Apa terjadi dengan bapak dia pula? Bapak dia yang sembah berhala, yang tak percaya Tuhan dan sebagainya. Apa yang terjadi pada Nabi Muhammad, Nabi kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa kalau kita lihat pakcik dia, paman-paman dia, apa yang paman-paman dia lakukan? Kalau kita rujuk kepada surah Al-An'am ayat 74, kita boleh lihat cerita tentang Nabi Ibrahim. We can get more details daripada surah Al-An'am ayat 74. Jadi daripada situ, apa yang Allah cuba sampaikan dengan kita. So tidak semestinya kita, kalau kita baiklah, kalau kita rasa kita baik ataupun kita daripada keluarga yang baik, tak semestinya kita akan dapat keluarga yang baik juga, kerana kehidupan ni penuh dengan masalah. Kita tahu semua adalah ujian. Jadi kalau kita kata kita nak keluarga normal, kita boleh lihat para anbiya, orang-orang alim, orang-orang terpilih, tapi dia tetap ada problem. Adakah mereka dapat keluarga yang normal? So daripada itu, apa yang kita boleh lakukan? Kita harus sentiasa berusaha untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala dan taat pada perintah Allah dan perintah Rasulullah. Jadi daripada situ, kalau kita taat dan kita bersabar, kita bersyukur, insya-Allah kita, selagi kita tidak terkeluar daripada jalur penciptaan kita dalam hidup kita, insya-Allah Allah akan
kita akan merasakan kehidupan ini, kenikmatan, kemanisan, ketenangan dan juga lebih bermakna dalam hidup ni. Jadi these two thing yang I nak share, semoga kita sentiasa berusaha. Memang susah kita, tapi kita harus berusaha untuk mendekatkan diri pada Allah, taat pada perintah Allah, perintah Rasul. Kita harus practice as a Muslim, kita jadi practicing Muslim. Kita, because Islam ini bukan hanya solat, puasa, tak makan babi, tak minum arak, itu Islam. Islam itu luas. Ilmu Islam terlalu banyak yang kita harus cari, pelajari dan perbaiki diri kita. Most important, kita harus perbaiki hati dan keikhlasan kita sebagai manusia, dan kita harus tahu tanggungjawab kita sebagai orang tua terhadap anak kita. Dan kita, pernikahan itu adalah sesuatu yang indah. Jadi kita mudahkan urusan itu. Semoga anak kita dapat terselamat daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Jangan kerana status, darjat, pekerjaan, education kita menyusahkan sehingga kita mulakan kehidupan mereka dengan banyak hutang, dan disitulah banyak lagi masalah yang akan datang. Semoga Allah selalu melindungi kita dan teman-teman kita daripada fitnah-fitnah akhir zaman. Selamat berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.